du dienst Zeit Spaß Schad, Art Mordosh, Rubal, Daru, Sudhubundu, Solo, Shatru, Akharu, Unis, Bish, Ekush. Ekush, Tai? Ada di Conchester Peace, Tai? Tunggu itu, Tai? Biasa, Tai. Biasa, Ibu, actually, Tai. Conchester Peace, Conchester. Tunggu itu, Tai? Jam, mudah-mudah itu, Tai. Prep. Satu waktu yang lama sih. Ada dua ekor tuh udah firi nih mu, sama sama. Satu dat, saya bos. Soal sat, ah, at noy, dos, dos egaru, baru. Kero, kerak. Hello. Cuk. Jumal, Jumal. Soto si, hello itu koi. Yes sir. Amau kasir. Musa udah tak kena. Eh, muda tak kena. Kita tuh lah. Aku kamu gua tak kena. Aku bapa bus tu sasta karo. Aku sun na. Tu sun na? Na. Jagat, Jumal, baby. Gua sangat gula bagi tu bo. Aku sun na. Yes sir. Hey guys, tu. Hey guys, tu na. Kui amar gasa kada loi ti rasta. Musi gula suri gula kena kiki karo. Kita las musi gula ni. Aku kumbang lati. Janin, banyak manusia itu tal di leh, saya tidak payah bos. Aami tu udah bujine, tu mas fungsir orang agung dulu. Acha, lon, jaga. Ya kanun liki udah. Zal zal, pasal zal, pasal jita si aami. Eh, hana kala ni bu musi, ha? Eh, hana gora lah gora. Eh, kasi ni sama ni kan, rat ini kan time parah tu. Al masih, kuri kuri, tak agung. Bos, ni ekbar dekala.